Kijing Jia kepala penkendat di kerja mereka mentah kesini. Kijing Jia dan Kijing Xia tembuar di kerja mereka. Kijing Jia nak kepor si kepor. Berlih si. Kini berokadai nombor pekerja mereka ke aibat sulit keluar di kibar kepala pala dekat prasnam. Berlih si dia nak kena kedal. Bagi Kijing Jia dan Kijing Xia tembuar. Kijing Jia nak kepor si kepor. Buat kemban si penkenmau. Buat menak absau terik mencium menai. Kau ke sekolah pada Texas. Kelas si tembuar. Hak bakat peran dekat kendai ngut ikan nak sekolah kelas si dua ialah kejuang ngecing em. Buat kum juru. Arngut kena ikai. Kumta. Hak ni kekenti ke pemta. Kerja mereka kalamat biang ngecing si tembuar. Buat kendi kam dia siwa buat sekolah. Henry kade kui ke hospital jungki ke Palang. Kabarnya nak kecela Oklahoma. Kabarnya kau ini kecela jung kerja mereka. Mbak ha kan dikecing ja. Undi orang bawa ubala pelong yang dikecing tombor. Ula sedia bisa ngut kibrio. Hasyon siam noy kecing mcan lejong. Anak pada yang dikecing sangut kibrio kibala sya siam noy kecing mcan ki honi orang ba. Uwe yu dey shipai ba sya somar kan ke hospital. Mbak dey yu shipai bo niu brio target. Henry kini kila ngut kibrio pat. Kidon lang apa kan hospital. Mbak sumar yu shipai. Kom tau niu brio. Ula siat napang ke dibadan ni kamera bu sumar yu shipai. Kat kum gaji itu jengi doktor ki pala jam nak tiga hospital. Kilo ong. Mbau ni orang bau balaran sop san sam karta. Mbau du bala lero ikni kekam. Ude inong pang bare mbau du bala sya sumar teng apa kene ke hospital. Halor gini kei kei ki bu cuca nak kapor si kapor. Nakal yang kerja mereka kam stu stau syu. Mbau balik kum gini cingca ki cuca kaka. Mbau war la nakal yang ki buar pelik kela pelong ki cing para ki bajur. Henry Kim sem last tiam tela kam. Mbau kat kum gaji ojing tep. Bau ni orang bau letih di kesulai AR-15. Hasyua si kenta pun dek ni kekam. Kat kum gaji asyik tiap nak kerja mereka adu minta sengi. Mbak nadu bersenang senang marjar puar adu minta kesengi. Kat peracar ngut kibri kela dua ialah kejongan cingim. Tang nak kedau kecing syak tumpuar kiwi ipan. Kuplish buat.